Harga tanah yang ditawarkan kepada penduduk kampung baru adalah bagi memastikan orang Melayu mampu membeli semula hartanah di kawasan tersebut. Jelas Perdana Menteri itu Dr. Mahathir Mohamad, jika kerajaan menawarkan harga yang terlalu tinggi, ia akan menyukarkan orang Melayu untuk memiliki hartanah di kampung baru setelah ia dibangunkan. Kita boleh naikkan harga yang ditawar kepada pemilik. Yang kita khawatir ialah dengan kenaikan harga itu, bangunan yang didirikan, rumah dan flat, apartment akan naik harga juga. Dan ini akan menyebabkan sekali lagi kita tak dapat jual. Dan kampung baru adalah untuk orang Melayu. Orang Melayu tak banyak ada duit. Kalau kita nak ikut harga tanah di luar daripada kampung baru, ada yang sampai 7,000 satu kaki persegi. Kalau buat macam itu, orang Melayu tak masuklah. Tambah Perdana Menteri, adalah penting untuk memastikan legasi kampung baru terus menjadi milik orang Melayu pada masa depan. Tun Dr. Mahathir menyatakannya pada sidang media selepas merasmikan Expo Peranti Perubatan Malaysia, MEDEX, di Ibu Negara. Sebelum ini, Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Samad memaklumkan susulan perbincangannya dengan Perdana Menteri. Kerajaan dijangka membuat tawaran harga terbaru yang muktamad kepada pemilik tanah di kampung baru dalam waktu terdekat.